BYD M6 7-seater still pakai roof box? Kalau siapa yang belum subscribe, subscribe dulu. So, baru-baru ni kami decide untuk install roof box dekat BYD M6 because lepas kami balik pada camping di Kuala Mu, by the way, video yang I camping tu ada dekat YouTube, I akan link kat dekat bawah. Penuh kita punya booth, macam-macam barang kami bawa. Kami teringin nak macam ni tau, macam boleh lepak-lepak dekat belakang kereta tu. Anytime, anywhere. Kami pun pergi ke Taka Adventure, which is ranch yang ada dekat Perai, Penang. Sajalah survey-survey roof box yang ada. Walaupun dia MPV 7-seater, tapi bahagian boot dia agak kecil. Kalau kami nak turunkan bahagian kerusi tu, nak baring-baring kat belakang tu, barang-barang tu kalau boleh kami nak letak dekat roof box. Dalam banyak-banyak roof box, Taka antara yang boleh katakan affordable juga. Dia punya roof box dia tak ada yang lebih daripada 2,000. Semuanya macam 1,000 ke bawah. To me is quite reasonable juga. Dia macam-macam design, macam-macam size. So bawa lah ke Taka untuk pergi survey, tengok mana satu yang sesuai. Tak sangka lah masa time tu juga kami terus pasang. Nak pasang roof box ni, dia kena ada dia punya railing ke atau apa macam orang panggil tu. Sampaikan dia punya toke pun siap datang dan inspect sekali, siap customize lagi dia punya railing tu supaya dia betul-betul fit, supaya dia betul-betul muat. Sebab nanti terkeluar pula roof box masa time tengah driving, satu hal pula. And seriously, I thought it would be a bit bigger. Yang kami ambil ni, dia punya ketinggian dia 30 cm. Kalau ikutkan BYD M6 ni, ketinggian dia bila campur sekali dengan roof box, lebih kurang dalam 2 meter macam tu. Cun-cun lah untuk lepas tashenggo, palang-palang dekat parking kan selalunya 2.1 meters. Dan design yang kami ambil ni jenis yang lebar, so that kita boleh letak macam-macam luggage kat dalam ni. Luggage yang dalam 20 inch tu boleh letak dalam 3. Kalau nak letak luggage yang 25 inch tu boleh letak dalam 1 macam tu. Orang boleh pergi ke showroom Taka untuk dapatkan advice which one is better for you and you punya lifestyle. Macam kami pula jenis yang nampak je family kecil, tapi kami suka bawa barang banyak. Kami pula, saya memang suka letak barang-barang banyak dekat atas tu. Barang anak lah, stroller lah, semua kami campak je dekat atas roof box tu. So next time bila nak pergi ke camping ataupun bila kita angkut betul-betul 7 orang dekat dalam MPV ni, bag dan barang-barang semua boleh letak dekat roof box. Sangat secure. Kita boleh buka daripada dua side, daripada side kanan boleh, daripada side kiri pun boleh. Dan dia ada lock dia supaya orang tak adalah mencuri barang-barang kita. And here we go. Honestly cantik gila bila pakai roof box. Dan kami dah test masuk ke dalam mall. Dia kata height 2.1 meter tu memang cun-cun lepas. So lepas ni kita nak travel ke mana pula? Kebetulan tu weekend tu memang kami planning untuk staycation dekat Penang. Check in dekat Hotel Hampton. By the way, kalau korang nak check in dekat Hotel Hampton tu, boleh dikatakan quite nice juga. Siap ada coffee machine lagi dekat dalam bilik. Memang betul-betul tepi pantai and the view is memang wow. Korang tengok sendirilah, memang wow, sangat cantik. Masa kami pergi ni sebenarnya tengah Chinese New Year, banyak bilik dah sold out. Kami main ambil je lah bilik mana-mana yang ada. Itu pun sebenarnya puas hati je, tapi dia ada bilik yang macam untuk family suite. Korang turun-turun je dah sampai tepi pantai, boleh mandi, boleh main-main pasir. Saya memang recommended kalau korang nak cari hotel dekat Penang, korang try Hampton. And then jalan-jalan lah dekat area Batu Feringgi. Dia ada Uniqlo punya outlet yang besar dekat area Batu Feringgi tu. And I recommend korang pergi lepak dekat Feringgi Bay. Seriously memang cantik sangat-sangat. Masa tadi memang ramai, but we got like seats untuk makan sambil tengok view, sambil anak boleh main pasir. Ada banyak restoran dekat sini, bolehlah pilih, tapi of course harga dia agak faham je lah. Tapi honestly memang untuk I, my priority is family time. Sejak kita orang beli BYD M6, memang the thing is kita orang memang nak bawa anak-anak berjalan-jalan je, nak keselesaan, nak bawa beg banyak-banyak tanpa fikir banyak. Lepas tu kami pergi ke Entopia, which is a butterfly farm macam tu. Sini ada charger EV, so of course we gotta give it a try. Charge EV dekat sini, so maybe kita akan charge. Kat sebelah ni ada Tesla. Jadi kat sini tak ada parking. Tu je. So yang the only parking ada ialah charge EV. EV tempat kosong. Jadi kita orang macam parking je lah kat sini. Alam boleh charge sekali kan. Dia kena guna app Oh, dia ada app dia. Okay. Line tak ada. Selalu macam tu lah. Ready untuk di-charge. I don't know what this is. DC? Hooray! Dah boleh charge dah. Just plug in saja. Oh, ni app dia. Initializing charging dekat Entopia. Dalam 90 second lagi dia masuk lah. Okay. Kita tengah charge. Okay, so dia dalam RM2 untuk 10 minit macam tu. Alright, so let's see. Kita boleh off kan? Kita boleh off tak? Macam sambil lepas kita dah tengok dia dah macam full kan? Kita boleh off daripada app tak? Boleh tak? Saya kita try. We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end. No, days will never end. No, come on, baby, let me tell you one time that our fire got a love
Sudah charge sampai 92%. Masa starting lebih kurang 70 something persen. Sekarang dah 92%. Kita tengok berapa harga dia. Berapa dia charge? Berapa RM24. RM24? Hmm. Macam not bad. Boleh. Macam not bad. Macam kat rumah. Macam charge kat rumah. So dia kata kalau full lebih kurang 3 jam. Kita duduk sini lebih kurang 2 jam. Okay lah. So thank you so much for watching. I'm just sharing my own personal experience and my thoughts, and I read all of your comments. Thank you so much kepada yang support. InsyaAllah more videos to come. Korang jangan lupa like and subscribe. Bye.